The truth is, tak ada siapa pun kisah pasal kau. Korang pernah kalau korang makan dekat kedai makan ni, lepas tu macam something kari tertumpah ke apa ataupun terpercik kuat kan, lepas tu korang akan macam malu-malu tengok orang keliling, orang tengok ke tak. Sebab at that time kau akan rasa macam, oh orang tengok aku ke tak. Tapi sebenarnya bila kau tengok, tak ada siapa kisah pasal kau pun. Sebab in real world, banyak benda yang kita buat ataupun kita takut nak buat sebab kita takut orang tengok kita, orang judge kita negatively. And that is called spotlight effect. So spotlight effect tu, kau rasa macam kau main character, which is logic. Sebab kita dalam hidup kita, everyone kita adalah main character, and kita rasa macam orang sedang tengok kita. Tapi the thing is, that is not true. Most of the time, orang, diorang fikir pasal hidup diorang masing-masing pun. Kau main character dalam hidup kau, orang tu dia main character dalam hidup dia. Dia tak adalah macam, contohlah kalau kau terjatuh depan orang ramai pun, tak adalah benda tu adalah something yang orang akan ingat sampai di umur, sampai lagi 5 tahun, faham tak? Kalau kau just a stranger, dia nampak benda tu probably 1 second, 2 second, and then benda tu dia dah tak register dalam kepala dia pun, faham tak? Dia move on dengan dia punya life. Yeah, so the thing is, with spotlight effect ni, kita tend to things yang orang terlampau fikirkan pasal kita sampai kita takut nak buat apa-apa. And yang lebih macam malang lagi, merugikan hidup kita, banyak benda yang kita ada potential dalam diri kita, dalam hidup kita, kita boleh buat, tapi kita tak buat just because kita takut orang nampak kita buat and diorang akan judge kita negatively. Ada benda yang macam memalukan, ada insiden yang memalukan yang terjadi kan, macam okay, orang akan bagi you attention but probably for 1 or 2 seconds, and then most of the time benda tu akan habis di situ saja. Faham tak? Benda tu akan habis, after tu habis lah. Lepas tu kalau kau kena fikir macam ni lah, kalau even dia ingat lagi 5 tahun pun, is that even anything bad will happen to you? Faham tak? Ada benda yang jadi dekat kita, probably something yang not good, tapi kau janganlah rasa macam benda tu akan merosakkan hidup kau. Benda tu macam kau over dramatikkan effect sesuatu yang terjadi dalam hidup kau sampai kau tak boleh nak buat apa-apa. Aku cakap pasal spotlight effect ni kan, tapi this is probably something yang not valid untuk attention seeker. Sebab attention seeker ni, dia yang cari spotlight, faham tak? Dia yang bersusah payah untuk nak jadi the spotlight. Sebab orang yang macam dalam under the spotlight effect ni, dia tak nak pun spotlight disuluhkan kat dia, tapi dia rasa macam ada spotlight, orang suluh kat aku, semua orang tengok aku, which is not true. Tapi attention seeker tu another story lah. Kalau kau betul-betul nak attention, kau sengaja buat bagi orang tengok kau, probably kalau kau try harder, orang akan ingat kau lagi lama lah kot kan. Tapi kalau kau not an attention seeker, kau buat kerja kau, lepas tu tiba-tiba macam kau terjatuh ataupun kau datang lambat, orang takkan register tu lama-lama pun. So don't worry, kita kena faham pasal spotlight effect ni supaya macam next time kalau kau nak buat something, especially kalau kau nak buat something lah. Sebab most people, kita hardkan kita punya potential. Kau cuba fikir balik, sebenarnya benda ni betul. Banyak mana kita punya potential limited sebab kita takut makcik kita cakap apa, takut macam nanti kawan aku tengok dia cakap apa, nanti pakcik aku tengok dia cakap apa, orang ni tengok dia cakap apa. Tapi the truth is, tak ada siapa pun kisah pasal kau. Right? Kau just do whatever you want to do, and especially bila benda yang kau nak buat tu is something yang akan ada potential, ada big potential untuk kau sukses. Just sebab kau takut orang nak cakap apa, kau kena fikir this is just a spotlight effect. Semua orang tak fikir pasal kau sangat pun, diorang semua fikir pasal hidup masing-masing.